kami tak dapat camping bersama sebab ada nak buat pelamin kan. Ada customer nak tu tempah pelamin, jadi kami datang sebab dah dekat area sini, dekat area Selayang. Jadi kita datanglah Ulu Yam Lawak tapi dah lewat sikit lah. Kita tengok tempat campsite family. Okay, sekarang kita jalan nak ke menuju campsite. Tuan dah sampai tadi tersesat ke hujung campsite orang lain. So dah kembali track. Kat sini punya. Hi. Happy ke mandi kat sungai? Yeah. Adik Aisyah mandi ke tadi? Yeah. Dalam tak? Niha budak yang camping, dia experience. Kita jalan-jalan jalan. Kan tergedik ni jalan ni. Kan tergedik-gedik jalan ni. Ramai tak orang? Hey. Gedik je tinggal saja je. Okay, mari kita pergi tengok. Jalan. Wow. Itu macam mana saya jalan? Awak jalan macam tu? Awak suka jalan macam tu? Mana awak punya campsite? Mana awak punya? Oh, sana. Hai, Aisyah. Aisyah. Wow, ada ikan tak? Ada. Mesti ada kan? Ada ikan. See? No. Okay, ikan. Awak jalan dulu. Kecil. Dia ada bawah ni, bawah batu ni tadi. Ada ikan ke? Ada anak ikan. Tu? Mana? Oh, sana. Assalamualaikum. Apa kau jatuh? Hai. Sorry, surprise. Oh, siapa lagi? Hai Ayish. Kami sesat ke sana. Ya. Dekat Cindering lagi sedap. Sesat ke sana. Tunjuk gambar yuk. Jauh jalan. Ha? Ya. Besar ni. RM24. Yang dekat kita beli kat Pok Nong. Umaira. Di mana? Yang tu paling sedap. Adam. Nak salam tak salam lagi dah. Aisyah. Iwa. Aku nak kawan. Kenapa bagi tahu mama nak? Baju sama. Baju sama ke? Tengok kakak. Awak Iman. Oh, nak suruh mama nantau kan kau? Loh, kau. Rabu aku ada kerja lah. Teman ke? Ambil teman. Ambil kawan sekali. Okay, tengok. Insya-Allah. Ambil kawan. Sama lah. Ya, tak nak. Yeay, kena berdiri lah. Okay, berdiri mengadap sini. Barulah cahaya. Abang, cuba. Abang make video, bang. Dia cantik dah pakai. Yeay, tunjuk kak paksa. Baju sama lah. Wah, adik dengan kakak.
Acu beli ke? Sama. Sama lah dik. Sama lah. Sama lah Elsa lah. Oh, Aisyah suka ke? Ya. Yeah. Yeay. Okey. Okey. Kita tengok. Kemah yang sama jugalah. Tapi mana yang kecil? Yang ni yang besar. Abang Pian punya. Okay, nanti kita tengok yang kemah mana dia. Ni kemah Abang Pian. Abang Pian tak ada lampu-lampu pula ke ni? Okay, ni seperti biasa kemah ni. Coleman. Oh, cabang jalan. Kemah. Ui, macam apa ni? Kemah satu lagi. Tak buka ya? Kemah lagi satu. Nah, ya. Jom kita makan jamu selera. Kak Emma tak ada eh? Hello? Tak ada. Oh, tu yang cakap. Ini dia. Abang Lehman tak habis lagi ke? Oh, untuk kami. Yeah, thank you. Yang saya dah bayar SL tak ada, Azna. Siapa buat? Tu, kaya asam. Kak, jadi kaya asam. Jadi eh? Oh, ni yang wakaf dia ni. Kami pasang pelamin. Oh. Ya, kau tidak rancangnya esok. Tadi pun dong. Esok sana nak jumpa customer. Makan apa? Makan keropok tergantung. Tidak dilupakan. Di mana ada camping mesti ada keropok tergantung. Ayah nak pasang. Malam baru nak pasang kemah. Allah, anak dua. Gelap tak nampak. Orang cantik kami pandang, takkan tak nampak kami. Tu orang terlindung Aish. Anak fruit. Ui, meriah kat sini. Tak nak. Mana? Serbu kat hang dah. Apa pasal YouTube ke sana? Balun. Tinggi. Hai. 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 Nana lagi nak apa dia? Nampak tak? Tengok YouTube Myra. Tadi kami tengok tingkat-tingkat Lister Star. Oh. Dah malam baru nak tambah lagi satu. Kema. Baru ada feel. Ni yang duduk dekat tapak ni, bangunlah. Zana. Han duduk kat tapak ke? Dah, orang mana? Ayish belajar.
Makan. Wow, jagung sedap. Sedap, siap ni. Dia ni jagung mani. Ni letak margarin sedap tu. Tadi buat alternate. Apa tu? Buat apa? Bubur, garam, gula, minyak sikit. Oh. Bapak. Abang. Nak turun? Ada ikan? Jom kita tengok. Jom, jom, jom. Okey. Ha? Oh, oh. Yo. Kau situ bawa buku abang lah. Tak ada. Mana ikan? Mana? Oh, ikan. Hai, siapa tu? Apa lima tak ikat? Oh, cuci. Adikan, beli sekali bang. Mana? Tadi dekat jabatan tu banyak ikan. Oh, nanti boleh dah bawa bubu bang. Bubu? Ingat tak dulu labi-labi masuk? Mana? Aisyah, awak mandi kat mana? Oh, kat situ. Situ. Dalam ke? Dalam. Tengoklah mak mana. Oh. Kat sana. Awak tak mandi kat bawah ni? Tak mandi kat situ. Adik, kakak peluk. Tak dengar. Adik, kakak peluk. Oh, tak mandi. Esok lah. Esok mandi situ boleh? Okey. Okay. Aira. Oh, Maira. Jealous. Dia tak bagi. Dia tengok lain. Aisyah. Ah, ni silap ayah. Nanti awak teruji lagi. Cak. Ui, dia buang tangan kak. Dia tolak. Marah ya Allah, permainan Humaira Sinki pun dia bawa ha. No, angkat lah. Nak balik dulu. Nak balik dulu, bye-bye. Bye-bye. Hello, balik dulu, bye-bye. Okay, yo, tersadung kan. Bye bye, terima kasih. Bye. Bye. Assalamualaikum. Bye Nora. Bye. Bye Nora. Besok kan kat ikan Nora. Main kat belakang tu. Kenapa? Tutup view. Jom balik. Bye.
Balik pun ambil video juga ke? Mestilah. Oh, sorry. Ini tak ada. Banyak video. Balik beramai-ramai. Kami balik dulu, tak tidur kat sini. Bye-bye. Assalamualaikum. Love you. Ayah mandi sungai? Mandi kan? Tadi mandi. Best. Sungai mesti the best ke? Sejuk. Sejuk. Lagi sejuk pada sana. Oh, serius? Lagi sejuk pada sana. Ini sekarang banyak. Tapi ada lah. Ini kan terbaik. Ada. Best ni kalau menjala ni. Ah, nampak. Kat tengah. Okey. Eh, jalan sedap kan. Nanti nak jalan. Ha, ayah. Ayah hantar kami balik. Eh, jangan buka, buka. Bye bye. Tengok Alung lah, Alung lagi sikit. Alung sana. Alung sana. Bye, assalamualaikum.